kita masuk kepada the last subtopic under chapter 1, which is 1.5 nucleic acid. So nucleic acid ni adalah polimer. So polimer lebih spesifik lagi adalah polynucleotide. Kalau protein before this, dia punya polimer adalah polypeptide, tapi untuk nucleic acid dia punya polimer adalah polynucleotide. So nucleic acid ni dia ada monomer dia. So monomer dia kita panggil nucleotide. Okay, so untuk nucleic acid ni dia ada dua jenis, which is sangat famous sekarang ni bila kita kaitkan dengan coronavirus dan juga vaksin. So kamu akan selalu dengar perkataan DNA dengan RNA. Okay, dia bukan setakat sekarang lah, famous daripada dulu lagi. Okay, so untuk DNA ni dia punya full name adalah deoxyribonucleic acid. Untuk RNA adalah ribonucleic acid. So kita akan fokuslah pada dua ni untuk nucleic acid. Okay, so DNA dengan RNA ni adalah polynucleotide lah. Okay, so sebelum kita nak belajar struktur yang lebih besar, which is polynucleotide ni, kita kena belajar dia punya struktur yang lebih kecil. Okay, dia punya basic unit, which is nucleotide. Okay, untuk nucleotide dia special sikit sebab dia ada 3 komponen. Okay, kalau kita tengok before this macam mungkin tak banyak sangat, tapi yang ni dia ada 3 komponen. So pertama kita ada nitrogenous bases, ataupun kalau kita guna dalam common conversation kita just panggil base je lah. Bases tersebut ada 5 jenis, nanti kita akan belajar. And then yang kedua kita ada kita guna nitrogenous base ni, kita buat 4 segi je lah, sebab kalau kita nak lukis dia punya real structure, it takes time dan seriously I think complicated. Okay, bukan untuk kamu saja, untuk lecturer menanda nanti pun is complicated lah. Okay, so setakat ni dah bertahun-tahun memang kita guna 4 segi je lah. Cuma kamu kena label lah dalam ni apa nama nitrogenous bases tersebut. Is it adenine, thymine, guanine, cytosine and uracil. Okay, and then the second one kita ada pentose sugar. So bila saya kata anything that end with OSE, dia refer pada sugar lah. So pentose sugar refer kepada 5 carbon sugar. Maksudnya sugar tersebut ada 5 carbon. Okay, so kalau kita tengok dekat sebelah ni, dekat mana 5 carbon dia. So ini adalah carbon number 1. Ni carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4 and carbon number 5. Okay, so ada 5 carbon lah, that's why dia pentose sugar. And then the last one kita ada phosphate group. Okay, phosphate group ni dia attach dekat carbon number 5 of pentose sugar. So selalunya phosphate group kita akan buat bulat saja, dan lebih elok lagi kita label P saja dalam tu. Okay, once again kalau untuk phosphate group pun sama, kalau kamu nak lukis dia punya real structure, I think it's too much lah. Okay, so kita just label as a P. Okay, sama juga macam nitrogenous base. Untuk pentose sugar pun kita tak ada lagi lukis too complicated lah. Okay, so untuk bases dia mesti attach dekat carbon number 1, untuk phosphate group dekat carbon number 5. Okay, cuma saya bagi pendedahan awal. Kalau dia suruh lukis nucleotide, maksudnya kamu kena lukis 3 benda ni. Cuma sometimes student dia buat mistake, dia buat bases and then dia buat pentose sugar. 1, 2, 3. Okay, and then dia buat satu saja terus P. Okay, apa kesalahan besar dia adalah bila dia buat satu bond saja kat sini, it looks like macam carbon number 1, 2, 3, 4. Ada 4 carbon saja, sedangkan pentose sugar dia ada 5 carbon. That's why kamu kena bengkokkan sikit structure ni, supaya dekat bengkok ni kita boleh denote as a carbon number 5. Okay, so itu antara kesalahan yang student selalu buat lah bila kita suruh lukis nucleotide. Okay, kita akan masuk one by one. Untuk nucleotide ni kita akan bincang sikit lah apa itu nitrogenous base, pentose sugar, phosphate ni kita takkan bincang, kita just buat P saja as a phosphate. So kita masuk kepada first component of nucleotide. So kita ada sugar, 5 carbon sugar. So untuk RNA dengan DNA dia ada sugar yang berbeza. Bezanya hanyalah pada satu tempat. Okay, dia still 5 carbon sugar. Cuma untuk RNA dekat carbon number 2 dia, okay, disebabkan ribose sugar, so dekat carbon number 2 dia ada O.
Okay. Untuk DNA, bila kita dengar deoxy, maksudnya D ni maksudnya without, oxy ni oksigen, so tidak ada oksigen. So kalau kamu tengok dekat carbon number 2 dia ada H sahaja, tidak ada O. Okay, compare dengan RNA dia ada O kat sini. So untuk DNA dia punya sugar nama deoxyribose, untuk RNA nama sugar dia ribose sugar. Okay, so itu sahaja beza antara pentose sugar DNA dengan RNA. Okay, settle untuk the first component of nucleotide, pentose sugar. So next kita pergi kepada nitrogenous base. So untuk nitrogenous base, kita dividekan dia kepada dua group. Okay, so kita bahagikan nitrogenous base ni kepada dua group berdasarkan apa? Berdasarkan number of ring present. Ada berapa ring dekat nitrogenous bases tersebut? So untuk group nitrogenous base kita ada dua, satu purine, satu pyrimidine. So untuk purine dia ada double ring. Kalau kamu tengok structure ni satu ring, ini lagi satu ring lah, walaupun satu bentuk pentagon, satu hexagon, tak ada masalah. So as long as dia double ring, so dia terus masuk under group yang pertama, which is purine. Okay, so group nitrogenous bases yang kedua adalah pyrimidine. So dia adalah single ring. So kalau kamu tengok semua single ring. And jangan risau, memang kita tak akan suruh lukis structure ni. Okay, yang perlu kamu tahu nama dia sahaja. Okay, dan dia berpasangan dengan siapa. Sebab nitrogenous base ni dia ada pasangan dia. Sebab kalau kita tengok DNA dia double helix kan, double strand, ada dua strand. So kalau bila ada dua, maksudnya dia berpasangan lah. Kalau single dia sorang-sorang. Okay, so untuk purine, double ring ni dia mesti berpasangan dengan pyrimidine. Itu Chargaff rules. Okay, boleh bacalah dekat next parts of nota. Okay, so saya ulang balik, purine yang double ring ni dia confirm, dia wajib berpasangan dengan pyrimidine yang single ring. Okay, so kita tengok dia pasangan siapa. Kalau adenine ni daripada purine kan. Adenine dia akan berpasangan dengan pyrimidine, which is thymine ataupun uracil. So untuk adenine dia ada double hydrogen bond saja, so dia akan berpasangan dengan thymine lah. Itu dalam DNA. Kalau dalam RNA tidak ada thymine, kita ganti dengan uracil. Okay, so dalam RNA adenine akan berpasangan dengan uracil. So kita nampak kat sini adenine daripada purine, thymine atau uracil daripada pyrimidine. Dia mesti macam tu. Dia mesti double berpasangan dengan single ring. Okay, untuk guanine dia mesti form 3 hydrogen bond dengan pyrimidine, which is cytosine. Okay, dalam RNA pun sama, dalam DNA pun sama. Okay, so itu pasangan dia lah. So ini adalah purine, ini adalah pyrimidine. Okay, and then kamu kena tahu number of purine mesti sama dengan number of pyrimidine. Okay, kalau guanine ni ada 5, so cytosine pun mestilah kena ada 5. Okay, untuk dia berpasangan. Okay, kita tengok lebih sikit structure dekat bawah tu. Okay, so macam ni lah. So ni DNA. Kenapa DNA? Sebab ada double strand. Okay, so kita tengok adenine dia berpasangan dengan thymine, so dia ada 2 saja hydrogen bond. Untuk guanine dia berpasangan dengan cytosine, dia ada 3 hydrogen bond. Okay, kenapa boleh ada 2 atau 3 hydrogen bond? Kita tengok dekat bawah ni. Kalau kita tengok structure dia, memang dia sesuai untuk buat 2 saja hydrogen bond between A dengan T. Untuk G dengan C dia 3 hydrogen bond. Okay, so ini confirm tak perlu lukis. Okay, cuma kalau dia keluar gambar macam ni, kamu boleh teka lah whether it is guanine pair dengan cytosine, atau adenine dengan thymine, atau adenine atau uracil. Tengok berapa bond yang ada. Okay, hydrogen bond yang ada lah. So ini yang saya cakap tadi, Chargaff's rule. Okay, Chargaff rule kata number of purine mesti sama dengan number of pyrimidine. Okay, tak boleh terkurang atau terlebih. Okay, and then untuk structure of DNA ni kita kena belajar lukis. Okay, sebab pernah keluar soalan dia suruh lukis 5 nucleotides of DNA. So
1, 2, 3, 4, 5 nucleotide. Tapi kita tahu DNA dia double strand kan. So kamu kena lukis semua ni. Okay, kalau dia minta 5 nucleotide of RNA, baru kamu lukis sebelah saja. Tapi sebab dia minta DNA, maksudnya kamu kena lukis both side. Okay, yang ni kita akan lukis sama-sama supaya kamu boleh nampak struktur DNA tu macam mana lah. Kalau saya tunjuk macam ni je, kamu takkan nampak sangat lah. Okay, so kita jumpa struktur ni next video.